Assalamualaikum dan salam syarabku sayang. Buletin UKAS edisi tengah hari 3 Jun 2021 bersama saya Al-Fayriz Jemurin. Berita utama, usaha kerajaan untuk mencapai sasaran imuniti kelompok hanya akan tercapai apabila setiap rakyat turut memainkan peranan mereka. Timbalan Ketua Menteri yang juga pengerusi Jawatan Kuasa Pengurusan Bencana Negeri JPBN Sarawak, Dato' Amar Douglas Ugambas berkata, beliau yakin sekiranya rakyat memberikan kerjasama, usaha untuk memerangi wabak COVID-19 ini akan berjaya. Sehubungan itu, beliau menyeru seluruh rakyat negeri ini untuk segera mendaftar bagi mendapatkan vaksin COVID-19. Jadi kita minta siapa yang belum daftar untuk vaksin, sila mari ke hadapan. So that we can work out, make sure that our program of vaccination to complete by the end of August can be achieved. We need the cooperation of everyone. This is everyone go. Not only SDMC, not only Yang Mohamad Ketua Menteri, tetapi everyone. And everyone must play their part. And if we play our part, I'm sure we can win the war. Jelas Dato' Amar Douglas kepada media selepas melakukan lawatan ke Pusat Sehenti COVID-19 di Kuching pada Rabu. Laporan seterusnya, tiga penempatan penduduk termasuk rumah sewa atas kedai di Bintulu bakal dikenakan Perintah Kawalan Pergerakan Diperketatkan PKPD dalam masa terdekat susulan peningkatan kes positif COVID-19 di kawasan tersebut. Ahli Parlimen Bintulu Dato' Sri Tiong King Singh berkata Jawatan Kuasa Pengurusan Bencana Bahagian JPBB Bintulu akan terus memantau ketiga-tiga penempatan tersebut dan menegaskan tindakan akan diambil pada bila-bila sahaja tanpa sebarang notis atau pengumuman. Saya sudah bagi tahu, saya nampak lagi ini api-api hidrum pun sama juga dia orang buat barbecue, buat grouping minuman. Saya harap kita kawasan semua boleh pertolongan bekerjasama terutama sekali dalam masa sekarang. Pada masa sama, beliau menyeru pemilik premis rumah sewa atas kedai untuk bekerjasama dengan agensi berkuasa tempatan termasuk JPBB Bintulu dan Pejabat Kesihatan Bintulu bertanggungjawab terhadap premis mereka dengan mematuhi SOP yang ditetapkan memandangkan premis terbabit tidak mempunyai kelulusan pihak berkuasa tempatan. Bercakap dalam sidang media pada Isnin, Dato' Sri Tiong yang juga duta khas kepada Perdana Menteri ke China turut menggesa orang ramai untuk kekal berada di rumah. Macam kita yang amat berhormat Ketua Menteri kata, we need to take some action even though it's not popular. Orang semua benci kita, tetapi because of you punya nyawa, kita terpaksa mau ambil. Dalam sidang media sama, Dato' Sri Tiong menyuarakan rasa kecewa dengan sikap pengurusan kilang di kawasan perindustrian Samalaju yang enggan bekerjasama dengan JPBB Bintulu. Jelasnya sehingga Isnin terdapat 43 kes positif COVID-19 dikesan di situ sekaligus boleh mencetuskan kluster baru di tempat kerja. Hari ini kemungkinan kita KKM akan declare itu kluster, tetapi saya hari ini mau ambil peluang ini, saya nak bagi tahu ini management level di ini kilang ini. Saya cukup sedih pasal dia tidak berapa bekerjasama. Mula-mula dia sudah antigen test, sudah kena positif, tetapi dia tidak lapor kepada kita, KKM. Justru tegasnya tindakan akan diambil bagi memastikan kejadian tersebut tidak berulang dan memberikan pengajaran kepada pemilik kilang yang lain untuk lebih bertanggungjawab. Saya minta ini management level, kalau dia tidak mau kerjasama, dan kita terpaksa nak minta itu agensi-agensi terlibat ini kes COVID ni, ya, minta dia ambil tindakan keras pasal dia kilang-kilang semua ribu-ribu orang bekerja dalam ini kilang. Dan juga saya memohon semua pekerja-pekerja di kawasan Samalaju, mari dah kita bersama-sama kita mengikutkan SOP. Tolong bekerjasama, jangan kita keras kepala ataupun degil. Sekali lagi saya cakap, kita jangan rasakan tidak apa-apa.
Dimukah pula, sebanyak 7 kompaun telah dikeluarkan sepanjang pemantauan di sekatan Jalan Raya SJR Simpang 3 Jebungan, Mukah pada Isnin. Sejumlah 6 kompaun telah dikeluarkan bagi kesalahan membawa penumpang iaitu melebihi 2 orang termasuk pemandu di dalam kereta serta 1 kompaun bagi kesalahan tiada permit pergerakan antara daerah. Selain itu, kenderaan juga dilihat berkurangan berada di atas jalan raya. Sementara itu, Ketua Balai Polis Daerah Mukah DSP Muhammad Rizal Alias ketika ditemui memberitahu penguatkuasaan yang lebih ketat akan terus dilaksanakan termasuk mengeluarkan kompaun ke atas individu yang tidak mematuhi SOP sepanjang pelaksanaan PKP. Selanjutnya, Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Balingian Abdul Yaakob Arbi pada Selasa turun padang meninjau pelaksanaan projek Pejabat Daerah Kecil Balingian dan Pejabat Majlis Daerah Dalat dan Mukah MDDM Cawangan Balingian yang sedang giat dalam pembinaan. Kos bagi pembinaan kedua-dua projek berkenaan masing-masing berjumlah RM5 juta. Kedua-duanya di bawah peruntukan projek rakyat Ketua Menteri Dato' Patinggi Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Dato' Abang Openg. Beralih ke laporan COVID-19 dengan Sarawak mencatatkan 588 kes positif baharu pada Rabu untuk melonjakkan jumlah keseluruhan kepada 48,620. Menurut kenyataan media jawatan kuasa Pengurusan Bencana Negeri JPBN Sarawak, daerah Kuching masih penyumbang tertinggi kes dengan 106, disusuli Miri 67 dan Sarike 61. Daerah-daerah yang merekodkan kes adalah seperti tertera. Turut dilaporkan 5 kes kematian baharu menjadikan jumlah keseluruhan angka korban akibat COVID-19 di Sarawak seramai 305 orang. Sementara itu, 6 kluster baharu turut diisytiharkan iaitu masing-masing 1 kluster di Mukah, Tatau dan Selangau serta 3 kluster di daerah Miri. Manakala 5 kluster tamat setelah tiada kes baharu dikesan atau dilaporkan dalam tempoh 28 hari. Daerah Simunjan, Bau dan Marudi pula telah bertukar daripada status jingga ke merah dan daerah Song daripada merah ke jingga. Berikut pula beberapa tempat yang diisytihar dan ditamatkan perintah kawalan pergerakan diperketatkan PKPD. Sekian edisi tengah hari bersama saya Al-Fairiz Jemurin dan kru penerbitan. Berita lebih lanjut boleh didapati di semua platform media sosial UKAS termasuk portal ukas.sarawak.gov.my dan pastikan anda subscribe UKAS channel di YouTube. Salam UKAS!